Hai, Assalamualaikum. Bertemu lagi dalam channel saya. Hari ini kami ke Hospital Taiping untuk menziarahi salah seorang daripada ahli ATMS, Rizal Goku dan isteri dia yang kemalangan baru ni. Allahu Akbar. Keadaan mereka agak teruk jugalah kan. Patah rusuk, patah sana sini. Dan dia dalam keadaan koma. Dan Alhamdulillah hari ni saya dengar dia dah sedap. Saya terus mai ke sini untuk ziarah. Alhamdulillah saya dapat juga masuk ke dalam ICU walaupun 5 minit. Sebab dah lewat dah 6.30 petang dan memang dah tak boleh masuk dah sebenarnya. Tapi Alhamdulillah saya boleh masuk dan lihat keadaan Goku. Dia sedang dan juga dia kenal saya. Alhamdulillah, semoga cepat sembuh ya Allah. Okey, dah keluar daripada ziarah Rizal Goku. Kami akan ronda-ronda dululah dekat Taman Tasik Taiping sebelum masuk waktu maghrib. Okey, jom. Indah sinar sang surya, merdu irama sambayu, tiada seindah wajahmu, tiada semerdu suaramu. Lembut bayu membelai, merdu burung berlagu,
Okey, cukup dululah untuk video kali ni. Sementara masuk maghrib, kami singgah di Taman Tasik ni, tengok view yang memang cantik, ya Allah, dan pokok-pokok yang berusia ratusan tahun. Okey, jadi cukup dululah untuk video kali ni. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe channel saya. Okey, bye bye. Assalamualaikum.